Ini bulan yang penuh keberkatan. Jadi sebab itulah antara perkara-perkara yang penting tuan-tuan yang selalu kita semak ialah, pertama, saya ingat tuan-tuan, siapa dah buat kekalkan, siapa yang belum buat, pastikan cuba nak usaha nak buat, mesti ingat. Tuan-tuan, bermulanya puasa itulah bermulanya dengan sahur. Okay, sebab itu jangan tunjuk kuat. Ada orang ditunjuk kuat. Dia tengok, aku tengok 30 hari, 29 hari puasa. Sekali pun tak pernah sahur. Tak ada gastrik pun. Hewah. Dia siap bila cakap kat orang lagi. Sedangkan, okay, sahur ialah satu anugerah Allah SWT. Sebab itu dalam puasa, keberkatan puasa berada dalam sahur. Dan apa itu sahur tuan-tuan? Sahur ialah kita tidur dulu, tiada sahur tanpa tidur. Kena tidur dulu. Okay, kenapa nak saya ulaskan last sekali. Jadi sahur, tujuan sahur ni apa tuan-tuan? Bukannya sahur ini untuk memberi kekuatan kepada siangnya besok. Tidak. Sahur ialah hanya sekadar kita nak membekalkan makanan kita untuk memberi kekuatan kepada kita punya hypothalamus, kita punya medula dan juga kita punya liver. Tiga organ ni sahaja tuan. Sebab tu jumlah sahur yang paling banyak yang kita boleh ambil ialah 1/4 daripada jumlah makan malam. Okay, sebab itu siapa yang mengambil sahur lebih daripada 1/4 daripada makan malam, dia akan mengantuk pada waktu duha. Duha tu ya Allah, tak boleh buka mata. Kan, kalau nyanda kat kursi kat pejabat tu nyanda, tu pantang nyanda. Tak sempat rapat lagi dah pejam mata. Kalau bawa kereta tu sampai traffic light, kena yang 99 tu siap berdengkur. Sampai orang belakang siap tepuk. Kita punya headrest tu. Lah, dah hijau rupanya. Mengantuknya sampai gitu sekali. Maknanya ada kaitan dengan terlebihnya makan sahur. Sebaliknya, kalau tidak bersahur langsung nanti, kesan dia akan berlaku acidifikasi dalam perut kita dan akan menyebabkan mengantuk selepas zuhur pula. Dia jadi mengantuk habis lepas zuhur. Kalau boleh bagi salam semayang zuhur ke kiri tu, assalamualaikum warahmatullahi, sekali dengan baring tu. Dia serentak aja. Dua dalam satu. Two in one. Okay. Mengantuknya. Bukan buat tapi memang mengantuk betul. Ada kaitan dengan tidak mengambil sahur. Okay. Sebab itulah baginda Nabi SAW beritahu, bersahurlah kamu walaupun sekadar air sejuk, air kosong. Maknanya ada kepentingan sahur. Satu. Okay, maknanya ingat, sahur bukan untuk isi perut. Sahur nak isi hypothalamus. Nak isi apa tuan-tuan? Nak isi kita punya medula, nak isi kita punya liver. Dia nak isi benda ni kena benda yang sangat-sangat ringan dan senang hadam. Okay, bukan benda-benda yang berat. Kalau kena burger tu bukan bersahur, itu ekstrim melampau, muntah ke darah. Kan? Maknanya ringan. Okay? Walaupun sekadar kurma atau sebagainya. Nombor dua, selepas bersahur, kita akan semayang subuh biasanya. Sebab tu di hujung, di sahur ni kalau boleh di hujung. Kenapa di hujung tuan-tuan? Sebab tu kalau di hujung sahur ni, tuan-tuan kalau tuan bangun, sebelum fajar terbit, kalau cahaya ni terang, cahaya apa ni, kalau bukan hari mendung, tuan-tuan akan nampak belah timur sedikit warna ungu. Langit tu akan berwarna keunggu-ungguan. Okey? Sedikit ada violet tu, sebenarnya ialah pembiasan bercahaya matahari yang di bawah. Masuk ke ruang atmosfera, dia akan refleks balik sejati prisma, nampak ungu. Ungu itu akan memberi kesan kepada kita punya hypothalamus yang mengawal fungsi-fungsi pemakanan kat bawah. Pembakaran di usus besar. Sebab itulah sahur ketika itu sangat-sangat baik. Sebab ketika itu tuan-tuan bersahur, dia tak perlu sampai kat usus. Masuk dalam mulut, kesan daripada cahaya sekeliling ini akan memberi kesan pada hypothalamus, sambil-sambil kunyah tu dia dah hadam dah. Terus bertukar menjadi tenaga. Sebab itu dia katakan di situ ada keberkatan nak sahur di hujung sahur itu. Dia tak akan bebankan perut kita. Ini sebab itu kita makan je kunyah-kunyah-kunyah sambil kunyah nak telan tu dah jadi zat. Ini sebab keberkatan jadi tak...